Iya, dal de. Wangala una riba ko mandi bangga ya ni gari ang bangga ya ha. Iya. Pas pertingan. Ya, last day of Wangala festival 13 November. Kena nami ra bitu ni sang sini. Berbuah. Oi. Kang mo misok nang kena. Mandi bangga dal de last ni kri. Riba ko ra khairi gnok. Lau ya chi biap tong khinga thak ke riba tok bua mandi rang. Gapang ya hari, gapang ya ha. Bang be, dia hajok dari bakor di mana Yan? Sihirah ke picnic spot mukhang oh, Yan yang mukhang ini besok kan? Mukhang nak teman tu. Ya, nak panggil bayar sini kerja. Kita datang ke dia. Yang piknik spot tengah. Ah. Nanti bang ni biar dal deh. Last ini kri. Biar perang bang ah. Nanti bang ah. Ramak mek. Chibragre picnic spot tiada. Yang Chibragre picnic spot ni dah doang kan? Yap China, Batam China. Tiada ni kari pak kagak barang barang bangang, ha? Nanti bangga, kalde. Sama kamu mandi rata. Ya, sekitar yang tengah. Yak to singshot pa? Singshot. Yak to sipang wata. Ketal lo ramai yan. Orang tu cila kau yang jok meja bersih ramai kau. Nasib baru ni apa orang? Baru ni apa? Tabung apa cila bunga? Hah? Kita coba. Oh cila. Oh tak ya. Last day. Tak lama sebab tak jumpa dia ni dah, makan mana? Ya, main ciri pelking ramai bang, pelik jatuh tak. Pas ramai di mana mana ya? Pelking, baik pelking. Tak ada last suami kiri mandi ramai bang lah. Tahu, bukan kalau tak mana? Suami kan, tahu nak kau nak kau nak mu. Kalau tak. Yang tadi mandi orang bang baca iwa ramah kecam kita sama mandi orang dia bang kita ni ada kari yang ribai mana. Pasuk. Kalau dia mandi bongkai ngah, tahu permunian, tahu dos baju ngah, tahu chip gas ribagan kan, dan sini ya chip minister mereka yang kamu. Tahu orang chip gas korang cak sana, radio ngah, orang kan kata. Yang orang ramai orang kami cak jual jual baksa video hari ke semua ya dengan acun. Tuan kalau ni orang ko. Buat tim, tim dah kedalih susah ni tungguin barang ko upload kagian kat sini sen, jual jual sud kai mana, tungguin kedalian, tungguin tungguin sana. Hmm, cik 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 cik.
Pantirang pengpengar kat sini-sen. Kacik mat krik-krik.